Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Right, so okay, hari ni saya nak tunjukkan demo berkaitan dengan berkenaan dengan solder. Okay, so solder kita ada beberapa jenis solder lah kan. So kita ada beberapa kaedah solder untuk kita nak laksanakan lah. Okay, so di antaranya adalah swap, chip, prop, ataupun pick dan wire. Okay, dan last sekali adalah mat lah ataupun paste. Okay, yang selalu kalau kata paste yang kita guna ni selalu bahagian ataupun tempat-tempat yang agak kritikal. Contohnya paste yang kebanyakan petukang-petukang selalu guna bila mana ia menggunakan part-part ataupun kata kawasan-kawasan yang banyak wire. Okay, contoh produk filigree. Contoh produk adalah filigree. Selalunya kalau kata nak solder filigree, kita takkan guna chip, kita takkan guna swap, kita takkan ambil pick satu-satu sesuatu untuk buat kita solder. So kita akan menggunakan kaedah paste. Apa juga kaedah paste ni, maksudnya solder kita ni kita kita jadikan ia dalam bentuk debu. Ini maksudnya kita kikir solder kita, jadikan dia bentuk debu, and then kita campurkan siap-siap dengan flux. So maksudnya bila mana kita nak guna, kita just ambil flux dan kita sapu je kat atas, and then automatic maksudnya flux sudah campur dengan solder kan. So automatic kita tak perlu nak tambah solder yang lain lah. Okay, so untuk hari ni kita nak buat chip solder. Kita nak tengok macam mana apa yang dikatakan dengan chip solder. Kita nak buat swap solder. Lepas pada tu kita nak buat pick solder. Okay, dan last one kita nak buat wire solder. Okay, so ready semua? So ready semua? Ready semua ya? Okay, so kalau dah ready, kita akan mulakan dengan ready ya semua? In class ni. Okay, so ready semua? Tak ada suara pula ya. Dah ready? Okay, so kita boleh mulakan eh. Alright, so kita first kita nak buat yang chip dulu. Okay, so kita nak buat yang chip. Right, so bila kita nak buat chip, maksudnya chip ni apa dia chip? Apa dia yang dikatakan dengan chip? So awak kena ingat maksudnya chip ni bila mana kita ambil solder kita. Okay, dia jadi macam ni. Ni adalah solder kita. Okay, so kita ambil satu-satu and then kita akan solderkan ia pada penghujung. Okay, pada penghujung metal. Contoh kalau kata kita nak solder dua ni. Dua metal. Okay, kita nak solder dia dekat sini, kita nak combine dekat sini. So kita akan ambil chip, kita akan letak satu-satu solder dekat sini. And then kita panaskan. Okay, ataupun kita nak solderkan macam ni. Nak solderkan petak ni. Okay, so bahagian pertemuan dia, bahagian hujung dia ni, so kita nak solder. Supaya dia dua hujung ni dia melekat. Kan? Dua hujung ni dia dia melekat. Okay, so macam mana kita nak solderkan dia? Okay, so kalau ada spring tweezer, so boleh guna spring tweezer. Boleh guna spring tweezer. So lagi better lah untuk awak nak guna spring tweezer sebenarnya. So kalau tak ada spring tweezer, so awak gunalah kaedah orang kata secara manual. Okay, untuk kita nak lapikkan dia supaya dia tidak bergerak lah. Okay, so kita nak supaya dia condong. Kedudukan dia, kita settingkan dia supaya dia condong macam tu. Okay, supaya senang untuk kita nak solder. Okay, so boleh letakkan dia, settingkan dia dulu supaya dia condong. Dia tak boleh nak straight. Kalau dia straight, maksudnya solder tu dia kurang mengalir lah. Okay, sebab tu kita nak dia supaya dia condong sikit.
Okay, so kalau ada screen freezer, boleh pegang dengan screen freezer sebab saya tak ada screen freezer. Okay, so screen freezer saya tertinggal di apa di bengkel. So, kita bawa balik screen freezer. Okay. So, bila kita dah jadi macam tu, so langkah yang seterusnya adalah kita ambil flux. Nak naik flux, flux ni kena sentiasa kita letak di tempat mana yang kita nak solder. Okay, so kita sapukan flux. Oops, sorry. So kita letakkan solder kita ke atas tu. So, chip ataupun solder yang kita nak letak ni, kalau boleh kita letakkan ikut kesesuaian. Okay, ikut kesesuaian. Okay, so kita tak perlu nak letak banyak, tak perlu juga nak letak terlalu sedikit. Okay, so bila kita dah letak tu, so kita okay, so sebelum kita solder tu, kita kena make sure maksudnya bahagian penghujung dia ni kena betul-betul rapat. Kena betul-betul fit in, kita panggil. Kena betul-betul rapat ataupun fit in. Kalau tak rapat, maksudnya proses soldering kita ni memang takkan jadi. So dia takkan jadi, maksudnya takkan jadi tu maksudnya dia tak melekat lah.
Okay, so bila dah settle, bila nyokat, so kita buat yang lain. Yang selalu awak tengok apa design rantai tangan kan, yang ada tulisan Jawi, ada tulisan apa nama apa semua. So macam mana dia orang buat? So dia orang buat guna teknik swipe lah selalunya. Okay. So maksudnya kita letak solder kita dekat sini, kat mana tempat yang kita nak solder tu. Okay. Macam ni. Okay, so dia akan letakkan. Okay, lepas tu apa yang dia perlu buat? Apa yang cakap tadi? Sekejap ya. Faham? Ha. So bila dia merah, so solder tadi automatik akan mengalir. Okay. So bila dia merah, secara automatik maksudnya solder kita tadi tu akan mengalir dan part ataupun bahagian yang apa yang kita lekat tadi, dia solder secara automatik lah dekat situ. So dia melekat. Okay, so itu second adalah swap. Okay. Secondnya adalah swap. So, kita nak teruskan dengan pick. Pick ni agak susah sikit untuk saya nak buat ni. Sebabnya saya tak ada spring tweezer. Sebab saya tak ada spring tweezer. Tapi tak apa, saya akan tunjukkan juga macam mana pun. Kita buatlah macam mana pun. Okay, sebab kita tak ada spring tweezer.
Right. So, peak ni maksudnya kita kena guna dawai. Selalu yang peak ni maksudnya dia dawai. Selalunya. Apa yang dikatakan dengan peak? Maksudnya, okay. So, bahagian yang tempat kita, dawai yang kita nak solder ni, chain yang kita nak solder ni, so kita letakkan, kita sapukan flux. Okay. Selepas itu, okay. So, solder kita tu tadi, yang kita chip, yang kita potong kecil-kecil, halus-halus tadi tu kan? Okay, so kita letak dekat sini. Okay, so kita letak kat sini. So yang ni kena pegang. Okay, so saya nak pegang dengan apa ni? Okay, so tak apa. Saya cuba letak macam ni lah. Tak boleh, macam ni sangat. Okay, sebab kita kena pegangkan dia. Okay, so dia jadi macam tu lah. Alright, so solder kita yang ada dekat sini tu tadi, so kita kena buat dia jadi bentuk bulat dahulu. Sebab kita nak pin. Sebab kita nak pin kan. Okay, so kita panaskan dia. Okay, dia jadi macam tu. And then biar dia lekat pada tempat apa, pada kita punya pickers lah, ataupun tempat yang kita nak ambil, ataupun tweezer kita. And then kita panaskan. Okay, so kita panaskan kita punya chain tu tadi. Panaskan chain kita. Chain, bila dia dah merah, bila dia dah merah, kita letakkan dia. Okay, that's it. So, dia dah tersolder dah dekat tempat yang sepatutnya. Okay. Cuma untuk peak ni, awak kena pastikan, okay, peak ni awak kena pastikan solder yang awak guna itu mencukupi dan tidak terlalu besar. Jangan besar sangat solder yang kita nak guna ni. Untuk peak eh, especially untuk peak. Sebab apa dia? Sebab chain kita ni kecil. And chain kita ni kecil. Bila chain kita kecil, maksudnya solder yang kita guna pun kecil. Okay, so kalau kata kita guna solder yang besar, maksudnya nanti dia akan meleleh. Takut-takut. Bila meleleh, awak kena faham lah. Maksudnya bila meleleh, maksudnya kemungkinan chain kita ni akan melekat each others. Akan melekat satu sama lain. Okay. So chain kita ni akan melekat satu sama lain. So kita tak boleh macam tu lah. Okay. So sebab tu saya kata maksudnya kalau kata kita nak buat pick ni, memang kita kena ada kena ada spring tweezer untuk kita pegang. Okay. So kita pegang spring tweezer macam tu. So kita ambil pick and then kita just letak je kat atas macam tu. So dia lebih lagi mudah lah maksudnya kalau kita ada spring tweezer. So second one kalau kata kita nak buat juga yang second. So macam tu lah. So kita letak and then kita pick solder kita. Sorry. Ambil solder. Okay, so kita letak and then kita cairkan dia, bulatkan dia. So kita bulatkan. So kita bulatkan. Okay, jadi bulat. Ini kita panaskan. Okay. So once dia merah. But make sure each process, okay, proses apa-apa pun maksudnya kita solder, kita mesti good fitting. Kena ingat maksud. Dia mesti good fitting. Apa yang dimaksudkan dengan good fitting? Maksudnya pertemuan hujung-hujung each tier ni, pertemuan antara satu hujung sini dengan hujung satu lagi tu, okay, dia mesti rapat. Pertemuan dia, maksudnya hujung dengan hujung tu mesti rapat. So kalau kata dia tak rapat, maksudnya dia ada regangan, kita terpaksa guna solder yang banyak. Dan kalau kata kita unpro sikit, so dia berkemungkinan dia mungkin akan boleh tercabut lagi lah. Okay, so better dia rapat sikit. Okay, so better dia rapat sikit. So kalau macam ni, so kita kena guna solder yang banyak sikit lah. So bila dia dah merah, okay, so kita panaskan. Panaskan yang tu dia. Bila dia dah merah, kita letak. Okay. So that's it. Dia merah, kita letak. So kena control sikit api tu supaya dia tidak over lah. Maksudnya dia tak mengalir ke tempat lain. Alright. So tiga dah kita buat. Chip, sweat, peak. Dan the last one adalah wire. So wire ni lah yang challenging sikit lah. Okay, yang challengingnya maksudnya orang kata sebab apa dia? Okay, sebab saya nak tunjuk dia very fast punya ni je. Okay, sekejap.
Alright, so sebelum ini saya nak tunjuk cara kaedah untuk kita nak solder sahaja. Tapi proses nak buat tu saya IV dulu. Okay, proses nak buat saya IV dulu. Kejap lagi saya akan proses satu-satulah maksudnya macam mana kita nak buat. Okay, so untuk solder wire, okay, so solder wire, so kita akan buat dia macam ni. Okay. Right. So saya nak tunjukkan cara kita nak solder wire. Okay. So di bahagian dekat sini ni, okay, tempat yang kita nak solder ni, so kita kena sapu flux. Seperti biasa, maksudnya setiap proses kita nak buat, setiap proses yang kita nak solder, tempat yang kita nak solder, so kita perlu sapu flux. Okay, so kalau katakan kita punya metal kita ni kotor, okay, so kita kena bersihkan dulu. Okay, so metal kita ni selalunya kadang-kadang kita tak tahu datang daripada mana, kan? Jadi kita kena bersihkan dulu. Nak bersih dengan apa, sama ada kita ambil air, kita cuci, ataupun kita boleh guna juga kertas pasir. Okay, so kita guna kertas pasir, so kita kikirkan bahagian tempat yang kita nak solder tu, supaya apa dia, kita nak buang benda-benda asing ataupun benda-benda yang tak sepatutnya adalah. Okay, so kita letak balik, kita nak solder dia tadi. Okay, right. So ini sangat mudah. So kita akan menggunakan, kenapa dia panggil wire? So kita nak guna ni direct. Kita tak perlu nak potong-potong dah. Perlu nak potong lah. So kita guna solder ni je. Macam ni. Okay. So make sure first kali base dia, kita bakar base dia dulu. Okay. Kita panaskan base dia dahulu. Panaskan base supaya base dia ni merah. Okay, barulah kita fokus kepada bahagian dia punya dinding ke atas tu. Okay, sebab yang ke atas tu dia kecil. Jadi bila kecil maksudnya dia mudah untuk dia merah ataupun dia panas. Okay, kita nampak base dia dah merah dah. Okay, base dia dah merah. Okay, dua-dua dah merah. Bila dua-dua dah merah, so kita ambil solder kita, layan dia. Okay, so kita ambil solder kita layan dia, kita tarik dia. Okay, macam tu. Okay, nampak? Very simple, mudah je untuk teknik ni. Kita tarik je. Tarik je masa dia merah, tarik masa dia merah. Kalau awak tarik masa keadaan sekarang, memang dia takkan mengalir lah. Okay, tarik bila bila metal tu merah. Okay, so bila ada pemanasan merah, so dia akan mengalir. So, siap. So solder. Make sure kalau kita guna kaedah yang ketiga ni, wire ni, make sure kita kena control, very very controlling punya teknik. Iaitu kenapa saya kata macam tu, sebab apa dia? Sebab kalau awak terlampau, okay, terlampau banyak, so maksudnya solder awak akan mengalir, akan spread ke permukaan metal yang tak sepatutnya. Jadi finishing kita memang akan jadi banyak lah. So kita akan buang masa di bahagian finishing pula. Okay, so kena make sure lah, maksudnya kita tarik ikut sedang-sedang je, just nice. Alright, so empat exercise yang kita dah kita dah buat untuk hari ini. Jadinya dari segi implementation dia bergantung kepada jenis, bergantung kepada produk, bergantung kepada bergantung kepada produk yang kita nak sanakan, yang kita nak hasilkan. Sebab each part dalam setiap produk itu dia berbeza-beza. And solder, ada tempat yang memang kita nak guna chip, ada tempat yang memang kita nak guna prop, ada tempat yang memang kita nak guna swag, kan? Ada part yang kita memang kita nak gunakan wire, ataupun mungkin wire ni tak guna langsung, ataupun mungkin chip tu tak guna langsung. So it depends. Dia bukan kata keempat-empat ataupun kelima-lima ni memang wajib kita nak guna, atau dia bergantung kepada produk yang kita nak hasilkan. Ada individu, ada tukang yang memang dia hanya guna swag je, ataupun dia guna chip aja.
Okay. So dia bergantung, bukan memang satu kewajipan untuk kita nak guna keseluruhan ni, tapi maksudnya keseluruhan ini memang digunapakai. Keseluruhan apa keseluruhan daripada kaedah ni memang digunapakai. Right? So faham eh semua? So kalau tak ada apa-apa, saya rasa sampai di sini sahaja, maksudnya untuk demonstrasi lah, untuk demonstrasi soldering. Okay, so soldering. So dalam kaedah soldering ini, apa yang paling penting sekali, awak kena kontrol ni. Awak kena pandai kontrol api. Okay, so awak kena pandai kontrol api. Sebab kalau kata kita tak pandai untuk kontrol api, so berkemungkinan kita punya apa, kita punya wire ke, kita punya metal ke, memang akan cair. So memang kena jaga betul-betul. So bila mana kalau kata kita dah nampak metal kita ni dah merah, so kita move api sekejap. Mungkin kita bagi dia cool down sekejap. Jangan sampai dia overheating. Dan saya takut nanti bila dia overheating, dia akan jadi reticulation. Maksudnya mungkin menyebabkan permukaan metal kita akan jadi berkedut. Dan bila dah jadi start jadi berkedut, maksudnya ada potensi, ada chances untuk dia pergi kepada melting. So kena jaga-jaga. So jaga api sambil mana, sambil kita nak solder, sambil kita tengok metal kita. So dia dah betul-betul merah dah, dah betul merah-merah yang orang kata dia nampak brittle dan nampak berkilat itu, tu tahap dia tu tahap yang dah nak melting. Okay, so kena make sure lah, maksudnya kita move dengan sekejap api kita, larikan bagi dia cool down sekejap, and then barulah kita buat do the process again lah, maksudnya kita buat balik repeat process. Okay, so dan yang keduanya make sure dalam proses kita nak solder, kita punya permukaan surface kita tu mesti clean. Mesti bersih. Okay, mesti bersih. Kalau tak bersih, dia menyebabkan ada potensi, ada chances. Okay, ada chances yang menyebabkan tempat yang kita nak solder tu, solder tak mengalir. Okay, solder tak mengalir. So, kenalah. Kena make sure. Kena make sure, maksudnya tempat yang kita nak solder, sebelum kita solder, kita kena make sure tempat yang kita nak solder mesti bersih. Tempat yang kita nak solder mesti good fitting. Apa yang dikatakan dengan good fitting, maksudnya permukaan dia tu rapat. Bukan ada rongga yang besar. Kalau ada rongga yang besar, mungkinlah kita terpaksa guna banyak solder. Okay? So dia tak sesuai, tak bagus lah maksudnya. Dan kita guna banyak solder. Right? So saya rasa itu sedikit penerangan lah. Okay? So saya rasa sampai sini saja penerangan saya. So terima kasih semua.